Zaliha Mustafa enggan sah atau nafi kewujudan Titah Adendum, minta rujuk ulasan Perdana Menteri. MKT UMNO dedah pengalaman jelajah sekolah pedalaman. Hanayo minta pengundi India jangan dengar suara boikot PRK KKB. Ramanan nafi wujud soal sabotaj mahupun merajuk dalam kerajaan perpaduan. Charles Santiago dakwa Masyarakat India KKB tidak sedar inisiatif kerajaan negeri. Sany Hamzan nasihat pemimpin PN henti guna modal sekolah vernacular pada kempen PRK KKB. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Netstep News edisi petang 3 Mei 2024 bersamaan 24 Syawal 1445 Hijrah. Sebelum itu, jangan lupa untuk subscribe YouTube Netstep TV dan follow Facebook Netstep Malaysia. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Wilayah Persekutuan Dr. Zaliha Mustafa enggan mengesahkan atau menafikan kewujudan Titah Adendum yang di Pertuan Agong ke-16 berhubung pengampunan Datuk Seri Najib Razak. Sebaliknya, Dr. Zaliha yang juga ahli lembaga pengampunan hanya bertindak mengunci mulut ketika diajukan persoalan berkenaan. Beliau kemudiannya meminta semua pihak merujuk ulasan yang sudah diberikan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengenai perkara itu baru-baru ini. Datuk Seri Anwar ketika berucap pada konvensyen 25 tahun PKR di Shah Alam pada 21 April lalu menegaskan sebarang keputusan berhubung Titah Adendum yang di Pertuan Agong ke-16 berkaitan tahanan di rumah kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak mesti diputuskan dalam mesyuarat lembaga pengampunan. Perdana Menteri berkata beliau tidak mahu mencampuri urusan berkenaan biarpun ditomah dan dilempar dengan pelbagai kritikan kononnya tidak berbuat apa-apa. Pada 1 April lalu, Najib 70 tahun memfailkan permohonan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur untuk mendapatkan kebenaran semakan kehakiman mencabar kewujudan Titah Adendum atau Titah Tambahan yang di Pertuan Agong ke-16. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Puad Zakarshi mendedahkan pengalamannya menjelajah ke sekolah pedalaman sewaktu menjadi timbalan Menteri Pendidikan. Ia dibuat bagi menjawab kritikan penyokong Menteri Pendidikan Fadhlina Sidik. Puad berkata beliau sempat melawat hampir 168 buah sekolah di pedalaman khususnya pedalaman 3, P3 ketika itu termasuk di Sabah dan Sarawak. Terdahulu, Puad dilaporkan mencabar Fadhlina untuk bermalam di rumah panjang atau kawasan pedalaman bagi merasai sendiri kepayahan pelajar di sana mendapatkan pendidikan. Cabaran itu dibuat susulan laporan terbaharu Bank Dunia bertajuk Bending Bamboo Shoot, Strengthening Foundation Skills yang memberi gambaran pembelajaran murid Malaysia ketinggalan berbanding pelajar Vietnam. Bagaimanapun, PKR Johor melalui naib pengerusinya, Muhammad Taufik Ismail membidas Muhammad Puad kerana seolah-olah Fadhlina tidak ambil pusing isu sekolah pedalaman. Penolong Setiausaha Publicity DAP Hanayo menggesa pengundi India di Kuala Kubu Baharu supaya tidak mendengar suara yang menggesa mereka supaya memboikot pilihan raya kecil PRK yang akan berlangsung pada 11 Mei ini. Gesaan yang dibuat oleh beberapa pihak bersifat tidak produktif dalam membantu membina Malaysia. Beliau berkata demikian dalam majlis perpaduan sempena Hari Pekerja di Dewan Serbaguna Cuang Rasa Selangor malam tadi yang dihadiri oleh masyarakat India setempat. Turut hadir Setiausaha Agong Barisan Nasional Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Presiden DAP Lim Guan Eng. Sebelum ini, terdapat beberapa pihak secara terbuka meminta pengundi India merosakkan undi masing-masing semasa PRK tersebut.
Ia termasuk Presiden Pertubuhan Rapat Aman Malaysia, E. Raja Ratinam, yang berkata tindakan itu adalah sebagai cara menghantar mesej tidak puas hati mereka kepada kerajaan pusat khususnya DAP. Tidak timbul soal sabotaj mahupun merajuk dalam kalangan kerajaan perpaduan selepas beberapa calon yang disenarai pendek sebelum ini tidak terpilih untuk bertanding dalam PRK KKB. Timbalan Ketua Penerangan Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk P. Ramanan berkata ketiga-tiga bekas calon itu bergilir-gilir turun padang berkempen untuk memenangkan calon tunggal perpaduan iaitu Pang Sok Tau. Katanya kepada sebuah portal, tiada isu sabotaj dan merajuk dan jika dilihat dalam kerajaan perpaduan, ia memang ada perpaduan. Tambahnya, kerajaan perpaduan ada senarai pendek, tiga atau empat calon dan mereka semuanya turun kempen, saling membantu antara satu sama lain. Sementara itu, Ramanan menafikan dakwaan kononnya, komuniti India di Kuala Kubu Baharu dipinggirkan bekas ahli Dewan Undangan Negeri ADUN Kuala Kubu Baharu iaitu mendiang Lee Ki Hiong. Bekas ahli Parlimen DAP Charles Santiago memberitahu masyarakat India di Kuala Kubu Baharu kebanyakannya tidak maklum tentang inisiatif Kerajaan Selangor untuk menangani masalah seperti kemiskinan dan pendapatan yang kecil. Katanya, ketidaksambungan itu mewujudkan persepsi bahawa kerajaan negeri mendiskriminasi masyarakat itu walaupun bantuan sudah tersedia. Katanya, masalah perumahan di Bukit Tagar dan ladang nikel Gardner yang sudah berlarutan berdekad lamanya masih belum selesai walaupun janji dibuat pada pilihan raya yang lepas. Santiago juga berkata masyarakat India tempatan telah mencadangkan agar Menteri Besar Selangor, Datuk Seri Amiruddin Syahari bertemu dengan mereka untuk mendengar keluhan dan menangani kebimbangan mereka dengan lebih berkesan. Semalam Santiago berkata masyarakat India di kawasan itu bergelut dengan kemiskinan, ketiadaan peluang pekerjaan dan perumahan yang tidak mencukupi. Ahli Parlimen Hulu Langat Sany Hamzan menasihatkan pemimpin Perikatan Nasional untuk berhenti menggunakan modal sekolah vernacular pada kempen PRK KKB. Menurut laporan sebuah portal, katanya isu itu perlu dinoktahkan kerana sistem pendidikan di sekolah kebangsaan jenis Cina maupun Tamil dibenarkan di bawah Akta Pendidikan dan masih lagi mengikuti silibus ditetapkan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Menurut pengarah pilihan raya Amanah Nasional itu, beliau pada bila-bila masa boleh sahaja berbalas serangan dengan mencari tahu anak pemimpin Perikatan Nasional yang bersekolah di sekolah vernacular. Namun menurutnya, ia tidak perlu diperbesarkan sampai ke tahap itu. Sebelum ini, Ketua Penerangan PAS Ahmad Fadhli Syahari mempolitikkan latar belakang pendidikan calon kerajaan perpaduan pada PRK Kuala Kubu Baharu iaitu Pang Sok Tau. Ahmad Fadhli dalam hantaran di laman Facebooknya mahukan isu calon PH yang mendapat pendidikan di sekolah vernacular akan berterusan hingga PRK 11 Mei ini. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NetStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NetStep Malaysia dan subscribe YouTube NetStep TV. NetStep Malaysia menjangkau informasi, mengorak inspirasi. Saya Asma Ismail. Assalamualaikum dan salam sejahtera.